awak. Awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita. Tanda sokongan. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum and good morning. Alright. So, kita akan sambung discussion untuk soalan ini. Okay. Okay, question number 6. Alright. So now let's read the question first. Okay, so here we have a convex mirror. So, nampak saja perkataan convex mirror. So maknanya kita tahulah focal length dia mesti negatif. So focal length is negative 10 cm. Okay. So this one for convex mirror. Okay. Convex mirror. Alright. And then the virtual image. Soalan kata apa sini? Virtual. Kenapa saya ingat tadi ni? Virtual image. Okay. So V is equal to 5 cm. V is equal to negative negative 5 cm. Right? Virtual image. Okay. Tulis tu mesti betul lah. Okay, and then sketch and label ray diagram to show the formation of the image. Okay, so macam biasa kita cubalah. Okay, so you ambil lah pembaris. And then untuk convex mirror, okay, kita buat macam ini. Okay, dan kalau boleh ini awak highlightkan sikit lah untuk menunjukkan dia adalah mirror bukan lens. Convex mirror. Boleh Okay, and then object, dia kata kita nak tengoklah focal length dia adalah okay, yang ni you kena hafal sikit kalau macam ni. Apa maksud dia kena hafal? Okay, sebab kita tak tahu U dekat mana. U kita tak tahu dekat mana. Kita boleh kira dulu nombor tu. Okay. So kalau focal length dia 10. Okay, contoh kat sini adalah focal length. So sini adalah dia punya, awak agak-agak lah. Kalau maknanya you ambil pembaris, dia kurang lah awak letak sini F. So sini dia punya R. So kalau F tu 10. Okay, jarak daripada mirror ke F 10. F ke R ini lagi 10 lah. So ini adalah 20. So U saya tak tahu dekat mana, dia tanya dekat soalan number 2. So boleh je kita kira dulu U. 1 over F is equal to 1 over U plus 1 over V. Okay, so kita kira lah. So 1 over F tu adalah negatif 1 over negative 10 equal to 1 over U plus V 1 over negative 5. Okay, boleh je U yang kedua dulu. So nanti U tu kita akan dapat 10 cm. Maknanya bila 10 cm means that the object is on focal point. Kan? Sebab ini kita tahu tadi, ini dia punya ni adalah 10. 10. Kan? So kalau yang belakang ini sama jugalah. F. Ini boleh buat besar pun boleh lah. F. Focal point dia. Focal point, and ini boleh letak C ataupun R lah. Lebih kurang sama besar macam tu. And then yang ambil pembaris, letaklah. So kita dah tahu U kita dekat 10 cm. Okay, so saya buat kat sini. Okay. So first ray kat sini. Okay, first ray awak pisah betul-betul adjust pembaris. 1. Okay, so dia mesti pergi ke F. Macam ni. Pembaris tu letak ke F. So ni dah akan mencapai ke sana. Dan ni you buat dotted line. Okay. Okay, so ni 1. And then 2, you ambil you punya pembaris, terus pergi ke arah center of the curvature ataupun the radius lah. Sini macam ni. Kan? 2. Saya adjust. Okay, yang ni awak buat dotted line. Macam tu lah. Okay, macam tu number 3. Okay, so number 2. Alright, cukuplah 2 tu. Okay, so kita punya, nampak tak kita punya image kita kat sini. Okay, ini adalah image, ini adalah objek. Okay, so image kita kalau soalan minta kita lukis, dia minta karakteristik. So dia adalah virtual untuk mirror. Di belakang mirror, at the back of the mirror, dia adalah virtual image, virtual, upright and diminish. Okay, so dah settle lah. Okay, soalan 6A.
Okay, kita dah settle soalan 6A. Kenapa ni? Okay, so next. B. Okay, kita buat B pula. Okay, B kita ada lens. Here we have converging lens. Converge. So dia adalah, kalau soalan tak bagi gambar rajah, kita kena ingatlah converging lens dia adalah convex lens. Dia dengar tak? Respon sikit, diam je. Okay. So the height. Boleh Okay, so yang B kat sini saya buat. So the height of the object is 4 cm and U is 30 cm. So the focal length for convex lens is positive 10 cm. Okay, positive. And the position of the image, ni simple sangat lah. Okay, just guna formula 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. Okay, you masukkan nilai cuma F tu positif. So dapatlah V is equal to, okay check boleh buat tak? 15 cm. Okay, 15 cm, sorry. So soalan kata determine the position. Dia tak adalah kata calculate image distance. Okay, kalau calculate image distance, okay, kita tak boleh nyatakanlah ada di depan ataupun di belakang. Calculate image distance. Kan, ini. Tapi determine, okay, determine the position of the image. Kat mana image tu? Okay, so jadi lens, so ini kita dapat positif. Okay, so dia adalah real image. So real image untuk lens, dia terbentuk dekat mana? Kat mana? Behind kan? Kita balik dengan mirror. Kalau mirror tadi, tengok kalau mirror tadi, so image, -5 virtual image, it's formed behind the mirror. Okay, untuk virtual. Okay, sebab tu kita kira V tadi negatif untuk mirror. Okay, tapi kalau untuk lens, kita dapat V equal to positive 15 cm, which is real image. Okay, tapi bila kita lukis, dia terbentuk behind the lens. Okay, real image untuk lens behind the lens. Okay, so kita kena nyatakanlah position of the image form, which is real image behind the lens. Alright, and then question number 2. Okay, so for number 2, saya letak kat sini lah. Okay, so kita nak kira the height of the image. So we can use equation magnification. Ada dua, negative V over U, M juga equal to height of the image over height of the object. Okay, so bila kita nak kira height, okay, sebab ada student tanya yang negatif tu nak kena masukkan tak? Kalau you masukkan negatif tu, nanti you punya height of the image akan dapat nilai negatif. Ketinggian, masa, tak adalah negatif kan? Macam tu. So, kita bolehlah buang kat situ. So, nanti akan dapat height of the image over height of the object equal to V over U. Masukkanlah nilai dia. Equal to V over U times height of the object. Okay, sorry. Okay, so buat. So, height of the image, V tadi kita dapat 15 over, apa tadi? U U 30 times height of the object 4. Okay, so kita akan dapatlah jawapan dia dekat situ. Yang saya ada adalah 2 cm. Sebab kita punya height of the object tadi, kita tak tukar kepada meter, we use 4 cm. U dengan V pun sama, semua dalam centimeter lah. So all the calculation in centimeter. Okay, so the answer is 2 cm. Okay, so total dekat situ 5 markah. Okay, jadi untuk soalan yang tadi, 5 markah dia dekat mana kan? Soalan yang tadi tu. Okay. Kan 6A pun 5 markah, 6B pun 5 markah lah. So kalau yang 6A tu, you boleh tengok lah masa kita lukis tu, dia ada 3 markah. Yang lukis tu dia ada 3 markah. Okay. Arrow 2, betul lah dia ada 3 markah yang tu. 1, 2, 3. Image yang terbentuk 3, 2. Okay, so arrow ni 1. Kau tengok kat sini Okay, this arrow you must have 2 arrows at least. So 1 marks for here. Okay, for this arrow,
and this is also another 1 mark. Okay, and then mesti label lah dekat mana image tu. Okay, so image dekat sini yang color biru ni, so this is the 3rd mark. Okay, so 3 markah dekat sini, and then kita kira U kat sini 10 cm untuk soalan A 6A2. So 6A2 kat sini. Okay, 6A2 ada 2 markah. You ganti betul. Okay, maknanya you masukkan ini betul. Okay, focal length is -10. Okay, dapat markah dekat sini. Okay, gantian dan sini mesti kena dengan unit. Okay. Okay, jadi sekarang untuk yang B pula. Okay, jadi untuk B pun sama juga. The position of the image. So here we have 3 marks. Okay, the first one kat sini lah gantian. So, jawapan mesti dengan unit yang betul dan ini. Okay, you nyatakan the position of the image behind or in front. So, jawapan dia behind the lens. So, 3 markah. And the height of the image, 2 markah lah. Okay, pada gantian, you ganti nilai betul dan jawapan akhir. So, memang kenapa formula tak ada markah? Sebab dia dah bagi kat depan. Tapi setiap soalan mesti wajib you tulis dulu formulanya. Okay, baru tahulah kita nak proceed ke arah mana. Okay. Okay, so finish question number 6. Okay, so now question number 7. Okay, so this is young double slit experiment. Okay, so the interference pattern is formed 1 meter away from the double slit. Sama dengan soalan pagi tadi yang kita buat. So determine the distance between the central bright to the fifth bright fringe. Okay, that's mean this one fifth ataupun fifth order bright, fifth bright. So samalah M is equal to 5. Ini guna formula saja, very simple. 2 markah, 2 markah. Okay, so masukkanlah jawapan dia. So ini gunakan formula yang betul double slit bright. M lambda D over D. Okay, so dapatlah jawapan dia. Okay, you masukkan nilai. Pastikan mana tadi nilai dia. Ni. Ini nanometer, power of -9. Okay. Separation of the double slit D, small d. Small d is 0.25. Kan, 0.25 millimeter times 10 power of -3. And then this one is D kecil. D besar. Ni D besar, ni D kecil. Okay, this is lambda. So masukkan betul-betul. So dapatlah nanti jawapan yang saya ada kat sini 0.011 meter. Okay, Y5 bright. 5B tu bright lah. Okay, you masukkan nilai dia. Okay, 2 markah kat sini maknanya you gantikan nilai nanti betul. Gantikan semua betul dalam meter dan jawapan akhir ada unit. Okay, dan untuk yang nombor 2, macam kita discuss pagi tadi, fifth duct and fifth order duct untuk double slit. Kalau fifth order duct, M dia equal to 5. Tapi kalau fifth duct, M dia equal to 4. Okay, kelas pagi tadi saya dah lukis dah tadi kan. Ini kena tahu, 4 ke 5. Okay, so M is equal to 4. Okay, so Y, okay, 4 duct. Okay, sebab dia adalah follow the number of order, M plus half lambda D over D. Okay, so this is number of order 4, 4th order, iaitu duct yang kelima. So jawapan dia adalah 9.9 exponent -3 meter. So here we have another 2 marks. Okay, this one you ganti nilai yang betul. Okay, 4 M equal to 4. 4 plus half lambda D over D. So ini jawapan akhir. Okay, so dapatlah 4 markah dekat situ. Okay, untuk soalan 7B ni, sebenarnya ada correction tapi boleh je buat ni. Water puddle ni, N equal to 1 kan. Sebab ada yang tanya kan, air dia punya refractive index of air kan 1. Kenapa water pun 1 kan? Ini you betulkan sebenarnya dalam 1.33. Tapi soalan ni still boleh jawab kan, dan still you boleh dapat jawapan yang betul sebab nanti kan kita lukis. So ini you betulkan. Okay, N for water.
gantikan 1.33. Okay. Tapi kalau siapa jawab pun dia still boleh dapat jawapan yang betul lah. Dia just cuma salah kat nilai 1 dengan 1.33. Tapi dia tidak mengganggu lah equation apa yang you nak pakai. Okay, jom kita lukis dulu. What is the minimum thickness of the oil film? Okay, so kalau kita buat layer macam biasalah, kita lukiskan. Ini. So this is the layer. Okay, this is the water. Okay, where N is equal to 1.33. Dia bagi 1 kan? Okay, and this is oil. Ni oil. Okay, so let's say here N3. So N2 is given 1.38. Kan? N1 adalah udara lah, 1.00. Baru betul. Kan? So ada typo dekat situ Alright, so first step you need to determine lah this is anti-phase ataupun in-phase. Okay, tapi konstruktif ke destruktif? Okay, sebelum tu you baca soalan tadi, you notice that green light, dia kata you notice that green light lambda 5 to 1 nanometer is absent in the reflection. So bila perkataan absent ni merujuk kepada kita nak cerita pasal disruptive interference of the green light. Okay, so ini kita akan guna formula disruptive. Okay, disruptive. Okay, tapi disruptive tu ada dua. Kita nak guna formula disruptive in phase ataupun kita nak guna formula anti-phase. Kan? Kita dah tentukan dah nak pilih equation disruptive. Okay, so tengok pada kita punya layer ni pula. N1 ke N2 ni dah ulang banyak kali, berjuta berjuta kali dah saya ulang kan. N1, N2. Okay, N1 diffractive index dia kecil kan daripada N2. Saya kata apa, daripada nilai kecil ke nilai besar, daripada kaya duit ada 1, ini 1.38, ini 1 juta, ini 1.38 kan. Tak adalah miskin pun kan. Tapi secara nak ingatlah, daripada miskin, dia duit sikit nak jadi duit banyak, mesti berubah kan. Perangai kena berubah, jadi rajin, macam tu. Okay, so the first ray, saya akan tick, ada phase change. Okay, jadi for the second one, okay, after the reflection on the surface of the oil, ni baru pula. Okay, so daripada N2 ke N3, from 1.38, from higher refractive index to lower. Okay, so kalau daripada kaya jadi miskin kan, kaya ke miskin tak berubah pun, tak buat apa-apa, tak berubah apa-apa perangai pun, maknanya dia tak buat apa-apa, tak buat apa-apa perubahan, boleh je jatuh miskin. Macam tu maksud dia. Okay, untuk cara ingat dan hafal saja. So pangkah, no phase change. Okay, so kita ada ray 1 and ray 2. So ray 1 ada phase change, ray 2 ada phase change. Okay, that means you kena pilih formula disruptive anti-phase. Sebab ray 1 ada phase change, ray 2 tak ada phase change, maknanya dia adalah anti-phase. Kalau ray 1 ada phase change, ray 2 ada phase change, maknanya dia adalah in phase. Ataupun ray 1 tak ada phase change, ray 2 pun tak ada phase change, tu itu adalah in phase. So pilih formula tu, jangan salah. Okay, so ini kita akan pilih formula disruptive anti-phase. Okay, so formula dia adalah 2nt equal to m lambda. Okay, where m we must take the lowest number of order. Tak boleh lah ambil kosong, nanti nilai t thickness tu kosong pula. Okay, we start m with number 1. Okay, 1. Masukkanlah nilai dia. Okay, so T minimum is equal to, berapa jawapan dia kat sini? 1 point. Masukkan nilai dia. Saya masukkan M lambda over 2N. Lambda 55 nano. Okay. N tu N apa? Hari tu ada yang tanya lagi. N ni N apa? N ni mesti N layer of the film. Film kita kat sini adalah oil lah. Layer of film. Iaitu untuk kes ini adalah oil. So oil kita 1.38. Okay, 1.38. Dapatlah jawapan akhir dia adalah 1.T minimum 884 exponent negative 7.
Okay, maknanya thickness 1.884 times 10 power of negative 7 meter times 2. You akan perasan that green light akan absent masa reflection. Okay, so this is the answer. Okay, so dekat sini ada 2 markah lah. Okay, dia bagi markah pada sinilah konsep K1 dan jawapan akhir. Okay, dengan unit lah. So 2 markah saja kat situ. Selalunya kalau gantian ni betul, maknanya kita nampaklah student tu ganti. Kalau dia letak, dia dah pilih, kalau lah student dah pilih formula yang betul kan. Macam ni kan. Awak dah pilih formula yang betul, to anti to M lambda. Tapi bila masukkan kat sini, you letak M equal to 0. Salah lah, jawapan akhir pun salah. T equal to 0 salah So tak dapat markah K1 ni pun tak dapat walaupun you dah pilih formula yang betul. Macam tu. So kita ikutlah skema jawapan yang ni dia bagi markah dekat K1. So dapatlah 2. Macam tu. Boleh Okay. Ada nak tanya apa-apa? Tanya apa-apa tak? Tak ada? Ni nombor 7C. Tak ada diam je ni. Buat ke tak buat, check kertas tu. Okay, nanti awak salin balik. Kalau salah buat correction. Study lah, buat soalan. Tak boleh tengok je Semalam siapa cakap tengok je, tak boleh tengok. Belajar kena buat soalan Okay, so lambda, okay, C pula, 7C. So lambda is equal to 650 nanometer single slit. Okay, upon a single slit. Okay, A dia bagi dah. If the screen is spaced 8 cm from the slit, okay, 8 cm, tukarkan semua kepada meter. So calculate the width of the central bright fringe. Okay, so ini sama dengan soalan pagi tadi lah. Okay, the width of the central bright fringe is equal to 2 lambda D over A. Kan? Ni macam lebih kurang pula soalan pagi tadi kan? Sama je. Masuk je lah nilai dia. Ini selalunya 1 markah saja. Kan? Okay, masuk. Dapatlah jawapan. Okay, 6.5 nanometer. Tak, dia bagi nanometer. Ataupun 650 lah. Ikut soalan. 650 nanometer D8 exponent negative 2 over A. Okay, salin. Kalau betul, check lah. So dapat sinilah 1 markah. 0.0 central bright fringe 0.026 meter. Okay, dapatlah betul 1 markah. Okay, mesti dengan unit yang betul Okay. Okay, and then the distance from the central bright fringe to the second order bright. Okay, so Y to B. Kan, so guna formula apa? Okay, N ke M ke mana-mana boleh lah N plus half lambda D over A. Kan? Yang ni dia bagi 3 markah pula. Banyak pula yang ni kan. Okay, so 2. You tahu where N is equal to 2 plus half. And then lambda 650 exponent negative 9. And D is 8 times 10 power of negative. Itulah. Over A. Okay. Boleh So dapatlah jawapan dia. 3.25 exponent negative 2 meter. Banyak kali dah cakap ni unit, jangan salah. Okay, so ada 3 markah. So ada 1 kat sini, markah konsep you pilih second order bright. Okay, M ataupun N lah equal to 2. You gantikan dengan nilai yang betul, tekan kalkulator betul, tulis unit sekali, jawapan akhir dapat terus jawapan. Okay, jawapan yang betul lah. Jawapan berserta dengan unit yang betul. Kalau tulis jawapan je unit tak ada markah Okay, so dah settle dah question number 7. Check balik berapa you dapat out of 4, 2, 6, 4, 10. Out of 10 marks, berapa you dapat? 0 ke? 2 ke? 1 ke? Check balik kat situ Okay, ni tak muat ni, saya buat kat tepi sana. Okay, question number 8. 5 markah. 5 markah ke? Betul lah. Question number 8, 5 markah saja.
Sekejap Alright, so number 8. Okay. So number 8, figure 7.1 shows a photoelectric photoelectric cell, this one which is used to study the change in current with potential. So cathode is incident. Okay, kita ada cathode and anode. Okay, saran sikit. Okay. Kan ni kan. Okay, so this is cathode, anode. Okay, cathode is incident by a monochromatic light. So kita ada monochromatic light given that the lambda of the incident light is 360 nanometer. Okay, so the result of the experiment is shown in figure 7. So daripada graf ini yang paling penting you kena tahulah nilai 2 ni apa. Ini nilai apa yang akan bagi kita hint untuk kita jawab soalan. Okay, so kalau saya tengok sini kita nampaklah ini adalah nilai stopping voltage. Okay, kita akan ambil 2 volt. Okay, stopping voltage is equal to 2 volt. Alright, and then question number 1. Alright, so here we have 3 marks. Kan? 3 marks. Kenapa ada total 6 pula? Betul lah 3 marks. Okay, so calculate the maximum kinetic energy of the photoelectron emitted. Okay, jadi daripada graf kita tahulah, from graph kita dapat maklumat the stopping voltage is equal to 2 volt. Alright, and then we already know that for the kinetic energy, maximum kinetic energy, we can calculate by using equation EVS. Kan? Tulis formula. So you masukkan nilai lah. E 1.6 exponent negative 19, stopping voltage 2. So final answer dekat sini 3.2. Okay, so this is the answer. So we have 3 marks here. This one, maknanya you baca daripada graf, you dapat markah 1. You masukkan dekat dalam equation dengan betul. Okay, lepas tu you tekan calculator dengan betul berserta dengan unit kinetic energy unitnya joule. Jangan bagi unit pelik-pelik pula. Okay, so dah settle yang tu. So number 2. Okay, so number 2, determine the work function of the cathode. Okay, work function of the cathode. Maknanya metal. Okay, what is the work function of the metal of the cathode tadi? Sebab apa? Sebab incident light tadi dia incites on the metal here, cathode tadilah. Okay, lepas tu baru photoelectron akan emitted dan dia akan bergerak ke anode. Okay, lepas tu kita akan nampaklah akan ada photoelectric current. Okay, so using the general equation, okay, of the Einstein equation, saya suka tulis, saya selalu pesan E, the energy of the incident light is equal to work function, okay, the energy of the work function, okay, plus kinetic energy. That one is conservation of energy sebenarnya. Kan? Ini energy yang digunakan to break down all the bonds between the atom, and this is kinetic energy when the electron is moving out from the metal, keluar daripada metal. Tulis general equation ni dulu. Okay, write the general equation and then we want to calculate the work function. So you can just rearrange. Kinetic energy tadi kan dah ada, cumanya kita tak ada nilai, kan, kita tak ada nilai energy of photon. So energy of photon equal to, kita ada lambda here, okay, so Hc over lambda. Okay, masuklah. Kalau dia bagi frekuensi, you boleh terus tulislah E is equal to Hf. Sebab kita ada lambda, Hc over lambda. Okay, so we will use this one, Hc over lambda. Kinetic energy tadi, okay, ini dalam joule. So bila dalam joule, jawapan akhir ni dia tak minta dalam EV kan, unit EV. So jawapan akhir ni dalam joule lah, sebab tadi kinetic energy kita dalam joule. Okay, so kat sini 2 markah sahaja. Okay, so 1, you gantilah Hc lambda tu, ganti dengan nilai yang betul, and then dengan unit yang betul. Alright, so finish question number 8. So we will proceed to question number 9. Sikit lagi.
Sempat tak ni nak habiskan? Mana tadi? Laju sikit lah hari ni. Okay, question number 9, 3 marks only. Kan, guna formula je lah ni. Okay, tapi dia bagi alpha particle where Q is equal to positive 2E. Which is positive 2E, E dia masukkan charge of the electron. Okay, for the alpha particle. Mass is also given, accelerated from rest through the potential difference of 78 volt. Okay, ini masuk sajalah formula lambda kita nak kira wavelength. Okay, lambda is equal to H over, okay, square root 2ME, V here is the voltage. Kan, 3 markah sajalah. H masukkan nilai dia 6.63 exponent negative 34. Betul tak? Betul kan? Mass dia dah bagi juga, masuk je lah. 2 times 6.64, mass dia power of 27, negative 27. Tekan calculator betul-betul. The charge of the electron 1.6 exponent negative 19 and the voltage is given 78. Okay, ni 3 markah, senang je. So jawapan akhir saya dapat 1.15 exponent negative 12 meter. Ataupun nak tukar kepada picometer pun boleh. Okay, ini markah free saja, 3 markah. Okay, maknanya you kira ni betul, you masuk nilai betul, you dapat jawapan akhir yang betul. Okay, soalan nombor 9. Okay, and then question number 10, the last one. Okay, 10A dulu. 4 markah, banyak juga ni, 4 dengan 7. Okay, the most common isotope uranium 328. Okay, so dekat sini kalau you perhatikan, dia bagi, ini dia bagi atomic kan, atomic mass. Betul tak? Dia tak bagi mass of nucleus. Okay, so mass, kita tengok soalan so dia bagi situ atomic mass. Tengok dia bagi mass of the nucleus or atomic mass 238. Okay, jadi in order to calculate binding energy, kan kita tahu nak kira binding energy, E is equal to delta M C squared. Macam tu. Okay. Jadi kalau you nak guna formula C squared, pastikan delta M ini dalam unit kg. Kan? Kalau nak guna formula ini. Okay, kalau you nak guna formula E is equal to delta M, satu lagi apa dia? Yang C squared, where C squared is equal to dalam EV lah 391. 931 terbalik pula. 931.5 mega electron volt per C. Per U, sorry. Per U. Okay. Boleh juga nak guna formula ni. Okay, di mana nilai yang ini adalah C squared tapi pastikan, lemak bateri dah habis pula. Okay, tapi pastikan ini, tengoklah, you kira ni dalam apa? Unit apa? Unit U. Okay. Jadi sekarang dia bagi atomic mass dalam unit U. Okay. So, ada 2 cara, kita kena kira delta M dulu. Okay, delta M kita, kalau kita guna formula ini, delta M, sebab tu semalam saya bagi list of constant yang baru. Okay, this time kita ada mass of hydrogen. So, bila kita ada mass of hydrogen, so you can calculate the delta M, okay, by using this equation. Kan, Z times mass of hydrogen, the number of proton times mass of hydrogen plus the number of neutron plus times the mass of neutron. Mass of neutron pun ada kat depan kan? Tolak mass of atom. Sebab soalan bagi kita mass of atom. Okay, kalau soalan bagi the mass of nucleus, okay, so we can use this equation lah. Mass of proton tambah mass of neutron tolak mass of nucleus. Okay, ni tengok sini Ini beza dia. So kita nak guna yang mana? Kita guna yang inilah. Lebih mudah. Kan? So, kira dulu delta M dia. Okay, awak kira delta M dapat berapa? Tolong kirakan untuk saya. Siapa sudi nak kirakan untuk saya?
92. So mass of proton, mass of hydrogen. Berapa mass of hydrogen? Kat depan ada, semalam saya ada bahagian baru kan. Cepat tolong kirakan untuk saya. Saya tak nak tekan kalkulator, awak dah tekan. Yang baru semalam saya ada bagi, dah ada hydrogen mass kat depan. Ambil dalam U lah sebab mass of atom tu dalam U 1.007825. Last, so the neutron number mass of neutron ada tak? Constant depan. Mass of neutron ada 1.008665. 1.008665. Tolak mass of atom 238.0500788. Berapa dapat delta M? Tolong kirakan untuk saya. Tulis kat chat pula. Saya dapat 1.93. Betul. 1.93 berapa? 934202. 4202. Boleh lah tu Okay. Lepas tu teruslah kira. Therefore delta M is equal, delta M tak nak binding energy kan. E is equal to delta M C squared. Okay. So delta M, masukkanlah delta M kita dalam unit U tadi. So C squared kita darabkan dengan 931.5 mega electron volt. Dia tak minta dalam joule Oh, dia nak dalam joule. Boleh juga tukarkan dulu dalam joule. Kejap lagi kita tukar Kita darabkan dulu. Okay, dia dah spesifik dah. Dia nak binding energy dalam unit joule. So ni dapat berapa? Sama tak jawapan dia? 1.934202 darab 931.5. So dapat berapa tu? 1.802 exponent 3 mega electron volt. You tukarlah kepada joule. Ni mesti tukar kepada joule. Okay? Macam mana nak tukar kepada joule? Darab lah darab. Okay, tukarlah kepada joule. Sama dengan 1.802 mega power of 6 electron. Electron darab charge of electron. So dapatlah jawapan akhir 2.88. 2.88 exponent negative 10 joule. So this is the final answer. Okay, ada 3 markah. Ada 4 markah soalan ni. Okay, so maknanya 4 markah. Masa kita kira ni lah. Kan, kira delta M tadi. Mula kita kena kira delta M. Okay, so banyaklah delta M, sini, ini 4. Macam tu. Maknanya kalau jawapan akhir awak betul dengan unit, terus dapat 4 markah kat situ. Okay, last one. Ada lagi 7 minit. Sempat nak habiskan. Sikit lagi ni. 7.10 lebih. Tak muat kat sini, kita bawa pergi sana. Okay. Kita buat kat bawah ni. Alright, question number 10B. Okay. So, here we have a palladium 103 is used in prostate cancer treatment and its half-life is 17 days. What is the initial activity of the palladium if the mass of the sample is 0.25 gram? Okay, so the half-life, so the half-life is given 17 days. Kan? So sekarang kita nak kira the initial activity, kita nak guna formula ini. Kan? Ini Tapi kita tak ada kita punya apa ni? Lambda ni. Ini kena kira dulu. This one. Okay? The decay constant. The decay constant. Okay, the decay constant is equal to ln 2 over half-life. Okay? But half-life tu tukarlah kepada seconds. 17 hari
17 hari darab 24 hours darab 60 minutes darab 60 seconds. Okay, berapa? 17 times 7, 24, 60 times 60. So 146880. Okay. 146. Itu tak? Okay, lepas tu lon tu bahagi dengan answer. Okay, so 4.72 exponent negative 7 per second. Kira dululah. And then N naught. Okay. N naught pun kita boleh kira. Ini pula nak kira. So N naught is equal to initial that one is the initial number. Okay, so kita ada 0.25 gram. Kita kena kira dia punya initial number of atom. Okay, so kira lah. Dia punya, ini dia punya apa, molar mass molar mass 0.25 mass. Okay, mass bagi dengan, tukar kepada kg mass bagi dengan the molar mass times the Avogadro number. Okay, so kat sini saya dapat lah the atom 1.4. Awak check yang awak buat tu sama tak? Atoms. Okay, so sekarang kita dah ada ini dah ada, ini dah ada. Therefore, we can calculate the initial activity is lambda 4.72 exponent negative 7 times the initial number of atom. Okay, 1.46 exponent 21. Okay, so check kat situ. Berapa dapat? Okay, 6.89 exponent 14. Ada yang tulis kat ruangan komen ni? Tak ada. Ada bunyi tadi. Okay, so 6.89 exponent 14 unit unit kena ada. So 3 markah lah dekat sini. Satu masa you kira lambda, you kira ini, okay, dan jawapan akhir lah. Jawapan akhir. So 3 markah. Alright. Dah lagi 3 minit habis dah ni. Okay. Okay, so kita berhentilah kat sini. So we have finished all the discussion. So buat semua set soalan. So saya doakan awak bolehlah jawab dengan baik Semoga boleh jawab dengan berjaya. Okay, itu saja untuk hari ini.